Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan dengan latihan-latihan daripada latihan kendiri 6.3, itu daripada fungsi trigonometri. Okay, soalan nombor 1. Cari nilai bagi setiap yang berikut menggunakan kalkulator. Berikan jawapan anda betul pada 4 tempat perpuluhan. Walaupun dia kata guna kalkulator, bukannya semua boleh tekan-tekan kalkulator je. Okay, jadi tetapi soalan A itu dia kata tangent 165.7. Yang itu cikgu rasa macam tak belajar je, tapi tunjuklah. Okay, kita ada sin, cos dengan tangent. Jadi untuk yang soalan A, tekan kalkulator je lah. Okay, jadi di sini tak perlu buat apa-apa perubahan. Tekan tadi kalkulator, tangent 165.7. Kita dapat negatif 0.2548. Okay, jadi yang itu yang kita kena ingat fakta-fakta daripada daripada matematik kan. Matematik ni ada tentang ESTC. ESTC, jadi pada ni 165.7 ni berada pada sukuan kedua, jadi nilai-nilainya adalah negatif. Okay, jadi okay, cot tak ada pada kalkulator kita. Jadi macam mana buat dia? Kita ada basically ada dua cara. Okay, dua cara. Cara yang pertama, kamu kena tahu negatif itu bermaksud dia pusing ikut arah yang berlainan. Kalau yang ini, yang positif ni, daripada sini ada pusingan dia 167 perlu ke sini lah. Jadi 167 bukan sini. 165.7. Tapi bila kita kata negatif ni, pertama sudut ni dah lebih pada 360. Jadi tapi negatif tu masih pusing kat sini. Dari sini pusing. Dah jadi 360. Tak ada pusing lagi. Okay, berapa? Jadi terpotong dulu lah. Kita naik kalkulator. Sekali lagi, iaitu kita tekan kalkulator 555 tolak 360. Iaitu 195. Jadi pada pusing yang kedua, dia 180 dah. Lepas tu dia pun sikit di sini. Macam tu. Okay, jadi kalau kita nak pusingkan dia, boleh je. Kita kena tahu negatif tu pusing ke bawah ni. Lepas tu kalau kita nak pusing ke atas, yang inilah sudut yang sama. Nilainya sama je. Okay, berapa sudut sini? Yang ini 195. Sebab ini dah 360. Jadi kalau pusing kat sini 195, jadi maknanya sudut theta ni ialah 360 tolak 195. Okey, 165. Okey. Jadi maknanya yang dia nak ni ialah cot 165. Okey, jadi cot tak ada cot kan? Kita nak boleh buat tangent, boleh? 1 per tangent, kan? 1 per tangent 165. Okey, jadi kamu, walaupun kita ada cara lebih mudah, tapi untuk soalan akan datang, kamu kena tahu juga teknik-teknik ini, ya. Jadi kita tekan kalkulator, tekan, okay, gue tekan macam ni, gue tekan dulu, kan? Tangent 165. Tangent 165 dapat negatif 0.2679. Lepas tu 1 bahagi jawapan, bagi answer dia dapat negatif 3.7321. Okey, untuk 4 perpuluhan. Okey, tetapi pada masa yang sama, cara yang lebih mudah lagi ialah okey, tapi kamu kena tahu juga pengetahuan tentang ini, mungkin ada soalan-soalan yang akan datang yang kita perlu tahu. Okey. Okey, kalau ini cot tukar pada tangent dia 1 per tangent negatif 555. Kalkulator itu kira untuk kita lah. Jadi yang ini 1 bahagi tangent, lepas tu kalau cikgu cuba bracketkan lah, negatif 555 untuk bracket. Kita tak dapat jawapan yang sama lah. Ini lagi mudah, lebih mudah. Dan jawapan dia tetap negatif 3.7321. Tetap jawapan yang
sama. Okay, itu untuk soalan. Untuk soalan C dan D, dia ada menggunakan unit yang lain. Ya, ini teta, ini darjah, darjah, ini rad. Ini ada pi. Pi ni maknanya dalam rad lah. Okey. Jadi paling mudah kita tukarkan dulu kepada dalam darjah. Jadi tak boleh ke guna kalkulator? Boleh. Tetapi aku dapati ramai yang terlupa nak menukar balik mod dia tu kepada mod darjah. Jadi bila kamu dalam sibuk-sibuk tu dalam peperiksaan, bila kamu tukar mod darjah kepada rad, rad kepada darjah, dan kamu tidur, kamu terlupa apa yang sedang kamu gunakan. Lepas tu jadi jadi hancur yang lain-lain tu. Okay? Jadi untuk tak untuk menjaga yang itu, cikgu lebih suka kamu menggunakan semua dalam darjah. So tak payah tukar rad ni. Okay? Alright. Jadi tak payah tukar dalam kalkulator pada rad. Jadi kamu guna apa? Kita tukarkan kepada darjah. Jadi, jadi koset. Masa 2. Okay. Darjah berapa? 1.2 tu. 1.2. Kita nak tukar pada satu rad kepada darjah ialah 180 bagi dengan pi. Pi dia tak, tak bagi kita guna apa-apa yang tertentu. Jadi kita boleh guna pi yang diberikan ke kalkulator paling tepat. 1.2 darab 180 bagi pi. So kita darjah kita dapat tu 68.75 darjah. Jadi ini kita kata negatif 68.75 darjah. Jadi seperti yang kamu tahu tadi lah, pusing kat sini 68 darjah atau pusing kat sana. Okey, jadi yang itu berapa darjah? Okey. Jadi yang itu kalau kamu nak tahu, kamu kena buat balik soalan ni untuk applykan di sini. Tapi untuk ini cikgu cuma ada lagi yang kita tak tukar. Koset mana ada kan? Koset ini yang ketiga, maknanya berkait dengan sin. 1 per sin kuasa 2 untuk negatif 68.75 darjah. Okey, jadi yang ini yang mungkin akan membingungkan sikit. Okey, jadi untuk yang ini adalah apa kamu kena buat ni untuk pastikan jawapan tu betul ialah sin 6 negatif 68.75. ini kamu kuasa 2 kan, itu nilai dia. Jadi kamu dapat, akan dapat kalau kamu kan sekaligus ke apa, katakan cikgu tekan yang bawah dulu eh, iaitu sin, lepas tu bracket negatif 68.75 tutup bracket. Jadi cikgu tekan sama dengan dululah. Lepas tu baru tekan kuasa 2. Kuasa 2 tu dan kita dapat 0.868638. Lepas tu baru tekan 1 bahagi jawapan answer. Dan kita dapat 1.1512. Empat perpuluhan untuk jawapan ni. Jawapan diberi kat belakang 1.11511. Okey, jadi cikgu punya jawapan lagi sikit lah. Okey, pasal mungkin banyak kemungkinan dia. Jadi cikgu akan jawapan yang juga cikgu dapat lah. Okey, mungkin perpuluhan ke, sebab dia nak 4 perpuluhan tapi darjah ni cikgu bagi 2.4 perpuluhan saja. Okey, dan seterusnya soalan D iaitu sama juga negatif 16.9 pi. Pi itu adalah 180 darjah. Okey, 2 pi 360 darjah, 1 pi 180 darjah. Jadi yang ini kita potong 1 dengan 20, kita akan dapat negatif 320. Jadi kita akan dapat sama dengan sec negatif 320. Jadi
set tak ada. Kita ada cos K, di mana kita ketikkan cos negatif 3, 2. Jadi cos negatif 3, 2, 0. Dan kemudian 1 bagi jawapan. Okay, so kita dapat 1.30. Okay, 1.30.54. Itu saja untuk soalan nombor 1. Okay, jadi kita tengok soalan nombor 2. Dengan menggunakan bulatan unit di sebelah, cari nilai bagi setiap yang berikut. Yang pertama, soalan A ialah sin 330. Jadi sin 330 tu berapa? Okay, jadi di sini kalau pun tengok bulatan unit ni, dia kita tengok bahagikan berapa. Okay, jadi pertama bagi 4 dulu. Okay, jadi 0, 90, 180, 270 dan 360. Jadi kalau kita tengok betul-betul ni, satu bahagian ni dia ada dua garisan lagi kan. Jadi maknanya setiap ni, berarti semua sekali ni ada 12. Jadi 360 bahagi 12 iaitu 30 darjah. Jadi maknanya satu ni 30 darjah lah, setiap satunya. Okey, jadi kita ada sudut sini 30, 60, 90, 120, 150, 180 dan seterusnya. Okey, jadi untuk mencari dalam kes ini, seperti yang kita dah belajar dekat latihan kendiri 6.1, kita belajar tukar pada sudut kan, sudut darjah daripada rek. Jadi kita akan menukarkannya. Okay, jadi kalau ada yang perlu kita tukarkan. Jadi sin 330. Okey, sebelum tu, jadi kita kena tahu dulu tentang, katalah 30 darjah ni dia beritahu kita sudut di sini ataupun di koordinat di sini ialah punca kuasa 2, 3/2 dan 1/2. Jadi segi tiga ini yang bersudutkan dengan 30 darjah ni. Okey ya. Jadi kalau kita labelkan, okey, punca kuasa 2, 3 tu nilai x dia. Okey, sini punca kuasa 2, 3, sini 2, sini 1. Okey, baru confirm. Okey, jadi kalau nilai x dia tu, yang ini per ini cos, cos yang ini per inilah, sin yang ini per ini. Okey, jadi kita akan dapati bahawa kita boleh baca balik. Baca balik tu maksudnya tentu dia boleh. Cos 30 ialah punca kuasa 2, 3/2. Kalau sin 30 ialah 1/2. Dan kemudian kalau tangent 30 ialah 1/2. Apa yang penting di sini ialah kamu kena tahu kalau tangent, tangent adalah sin 30 per cos 30. Okey, sin 30 berapa? 1/2 bahagi cos 30, punca kuasa 2, 3/2 tu 1/2 bahagi punca kuasa 2, 3/2. Jadi 1/2 darab 2 per punca kuasa 2, 3. Dia potong, dia dapat 1 per punca kuasa 2, 3. Okay, jadi kita cikgu nak buktikan sajalah bahawa tangent 30
tangent adalah sin per cos. Sebab kamu kena gunakan sikit sebanyak dekat sini, ya. Okey, jadi untuk membaca gunakan bulatan unit punca kuasa, okey, jadi kita ada sin 330. Sin 330 dekat mana? Okey, jadi yang 330 tu dekat mana? Sin 270, lepas tu sini 300. Ha, sin 330. 330. Jadi tengoklah situ. Okey, ha, jadi lepas tu apa yang kamu kena tahu lagi, yang kamu nampak daripada sini ialah nilai sin ialah, jika kamu tengok ni, y. Y koordinat. Koordinat y. Koordinat y. Okey, koordinat y. Kalau untuk cos, koordinat x. Koordinat x. Okey, jadi untuk tangent ialah y per x. Sebab sin per cos, kan? Alright, jadi ada apa-apa lagi nanti nak tambah, kan? Okay, kalau ada apa-apa lagi nanti cikgu tambahkan pada masa penerangan tersebut. Okay, jadi mana tengok, sebab cikgu punya ni tak ada perancangan yang terlalu detail, ya, cikgu ikut keadaan kamu bertanya, kan? Jadi bila sin 330, tengok dekat sini lah, 330. Lepas tu sin tengok dekat koordinat y dia. 330 tu yang dekat sini tu berapa dia bagi? Koordinat dia ialah punca kuasa 23, punca kuasa 23 per 2 dan negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. Okay. Jadi jawapannya koordinat y negatif 1 per 2. Okey, walaupun cikgu beritahu kat sini ialah yang ni tentang koordinat y, koordinat x tu, untuk sin tak kisah sudut apa-apa. Cos ambil macam tu juga. Okey, tangent sudut tu tak kisah apa-apa. Kamu tengok sudut dia bagi tahu tu bulatan bulat ni, kalau dalam contoh dia bagi tu yang 45 darjah. Okay, sebab dia bahagikan kepada 8 bahagian. Ini dia bahagi kepada 12 bahagian. Okay. Seterusnya, soalan B. Ini soalan A. Soalan B, dia nak sin 2 per 3 pi. Tangent lah. Tangent 2 per 3 pi. Okay, 2 per 3 pi macam mana? 2 per 3 darab 180. Pi 180 darjah, kan? Jadi potong 3 dengan ni dapat 60. Jadi 120 darjah. Okey, jadi kita dapat, maknanya kita nak tangent 120. Ha, ini dah dalam rad. Ini dalam darjah. 120 kat mana? Kat sini. Ha, 30, 60, 90, 120. 120 kat sini. So apa koordinat dia? Adalah negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. Punca kuasa 2, 3 per 2. Kalau tangent, tangent adalah sin per cos. Okey. Kalau tengok berarti ni kita tak guna kalkulator lah maksudnya. Y per X. Okey. Y ialah punca kuasa 2, 3 per 2. Bahagi dengan X itu negatif 1 per 2. Jadi kita dapat punca kuasa 2, 3 per 2 darab 2 per negatif 1. Dia potong 2 dengan 2. Kita dapat punca kuasa 2, 3 bahagi dengan 1. Maknanya tinggal negatif punca kuasa 2. Betul tak? Jika ada careless mistake ke? Okay. So jawapan yang diberikan pun sama, kan? Okay, so seterusnya jawapan C. Cot 7 per 6 pi. Cot 7 per 6 pi. Jadi 7 per 6 pi. 7 per 6 pi ialah 180. Kalau kita potong, kita dapat 30, maknanya 210.
Okey, 210 darjah lah. Jadi chord 210 darjah. Chord 210, chord kita tak ada calculator kan? Chord adalah terbalik dengan tangent. Okey, sebab chord ialah satu per tangent. Okey, yang itu kamu kena hafal lah. Okey, chord satu per tangent. Lepas tu apa lagi tadi yang kita dah buat? Okey, tu satu kot. Okey. Kalau sec 1 per cos. Okey, sec. Okey, dan cos sec 3 1 per sin. Jadi kalau cot dah 1 per tangent dan tangent tu sendiri adalah y per x. Jadi kalau cot senang je baca tu macam mana? Di sini memanglah kita boleh kata nak gunakan satu per tangent boleh, nak gunakan cos per cos per sin. Sin 210. Boleh je macam mana? Eh? Boleh. Kalau kau nak gunakan satu per tangent 210. Macam ni kau nak guna yang ni. Okay. Lebih topik ni cikgu lebih gunakan banyak, kau menggunakan yang ni. Jadi cos 210. 210 tu kan? Ni 120 yang sini. 210 dekat mana? Okey. Selepas 80 150 tu dekat sini. 20 tambah 30 lagi kan? 30 lagi. 10. Jadi untuk 210 tu dia beritahu apa? Punca kuasa 2 3 negatif dan negatif per 2 dan negatif 1 per 2. Okey, jadi cos apa dia cos? Cos x. Kita ambil yang x tu. Okey, jadi negatif punca kuasa 2 3 per 2 dan bahagi dengan sin. Sin negatif 1 per 2. Terdapat negatif punca kuasa 2 3 per 2 darab 2 per negatif 1 potong 2 dengan 2. So negatif bahagi dengan negatif dapat positif dan tinggal punca kuasa 2 3. Okey, kalau cos 600 sudut ni dah lebih daripada 360 darjah. Dia maksudnya apa? Maksudnya bulatan tu dia bermula kat sini dah 360. Okey, dah 360. Jadi lebih lagi lah. Jadi mana nak tahu dengan berapa ni? Kita kata dia sama dengan cos 600 sebab dia lebih daripada 360, tolak dengan 360 dulu. Maksudnya sama dengan cos 240. Di maknanya dari sini dah 360 tu pusing lagi. 2480 240 dah ada dari sini. Si tengah ni 270. Jadi di sini lagi pusing yang kedua tu 240. Nilai dia sama je. Okey. Tapi okey, ni kalau zaman kalau kau menggunakan kalkulator memang tekan kalkulator sajalah. Tapi yang ini tak. Okey, dia suruh gunakan bulatan tu. Jadi 240 dekat sini. Satu lagi. Sini 240. Jadi untuk 240 itu koordinat dibagi berapa? Negatif 1 per 2, negatif 3. Okey. Untuk 240 itu tulis balik, balik. Sini 240, so koordinat dia adalah negatif 1 per 2 dan negatif punca kuasa 3 per 2. Okey, cos adalah nilai x. Ambil nilai x. So negatif 1 per 2. Siap. Itu untuk soalan D. Okey. Soalan E. Kita buat ke mana? Kita tak buat, kita pandang di atas. Cos X.
cos negatif 7.2 pi. 7.2. Okey, kalau yang positif dia ikut melawan arah jam, negatif dia mengikut arah jam. Okey, 7/2. Tapi kita tukar dululah 7/2. Kalau 7/2 darab pi darab 180 potong sini 1 dengan 90, maknanya 630. 630 ni dah banyak terlebih. Jadi dia nak pusingan yang mana? Kalau 2 pusingan 70, 360 tambah 30, maknanya pusingan dia dah masuk pusingan kedua tapi tak lengkap. Okey, jadi untuk yang itu kita buat ni. Okey, pertamanya dia ialah cosec negatif 630. Jadi dia sama dengan cosec nak tahu berapa. Kalau negatif ni kita tambah, tambah dengan 360. Okay, jadi negatif 630 dan tambah 360 dapat 270. Oh, 270. Oops. Dan cosec. Oh, 270. Okay, jadi maknanya daripada sini lain lah. Okay, satu bulatan daripada kosong ni daerah pusing satu, lepas tu pusingnya kedua tu dah 180 sampai sini. Okay, jadi maknanya sebenarnya dia sama dengan, sebab ini senang kira, kos-kos sini boleh sama je. Okay, sama dengan, kalau kamu nak kata kos sama dengan koset 90. Okey, iaitu yang ini tambah dengan 360 lagi dapat 90 darjah. Okey, yang itu pusing untuk sini, yang ini 90 tu pusing dari ikut yang biasa tu. Okey, di koset 90 cikgu pun tak tahu. Jadi yang ini SC. Jadi 1 per sin 90. Sin 90 berapa? Tengok dudukan koordinat tu, iaitu 0, 1. 0, 1. Kalau sin baca kat mana? Sin baca koordinat Y dia. Satu. Okay, sin baca jadi 1/1 sama dengan 1. 1/1 sama dengan 1. Okay, itu jawapan untuk ruang dah. Kemudian kita pergi kepada S. Iaitu sin pi per 2 tolak sec 3 pi. Okey, pi per 2 tukar pada darjah, macam mana? Darab dengan pi per 18. Oh, darab dengan 180 per pi. Okey, kadang-kadang kamu lupa darab pi per 180 ke darab 180 pi. Gunakan logik je. Logik dari segi macam mana? Kalau dalam darjah, dia mesti banyak daripada dari dalam dalam rek. Kalau 2 rek, kalau kamu dapat 0.00078 darjah, tak logik lah. Okay? Jadi maknanya kamu terbaliklah nombor tu. Bila kamu ada 2 darjah, dapat 100 berapa rek, rek, itu pun tak logik juga. Okay? Contohnya kalau 2 rek dan dapat 110 darjah, baru logik. Okay, nilai darjah mesti lebih besar pada nilai rek, nombor dia tu. Okay, okay, potong jadi 90. Jadi kalau boleh ingatlah, sebenarnya pi per 2 ni 90 darjah. Jadi sin 90 dekat sini, koordinat dia
kosong satu. Jadi nilai sin 90 ialah 1. Tolak sec. Sec 1 per cos. Okey, cos 3 pi. 3 pi, pi 150. Jadi 3 darab 180 ialah 540. 540 pula dah terlebih. Cos. Okey. Jadi 1 tolak 1 per. Okey, cos 540 ni berapa? Dia terlebih bulatan. Okey, terlebih pada satu pusingan. Okey, jadi kita nak buat macam ni. 540 tolak dengan 360. Dapat 180. Ini ke bawah ni. Kau ni apa? Jadi dapat nilai dia cos 180. 1 tolak 1 per. Cos 180 berapa? Iaitu koordinat dia beritahu sini ialah negatif 1, 0. Negatif 1, 0. Jadi kalau nak tahu cos, baca dekat mana? Baca dekat X. 1, 0 mana pula dia? X, ha, negatif 1. Jadi cos 1, 0 dan negatif 1. Jadi 1 tolak, yang ini 1 per 1 adalah negatif 1. Jadi 1 tambah 1 iaitu 2. Okey, jadi itu saja untuk soalan nombor 2. Harap kamu faham. Gabut sikit sama.